ما يسيرنا علما ربنا يسير ولا تعسير وتمم بالخير ربي زدني علما أمين يا رب العالمين الحمد لله أستاذ baru ماسو السلام عليكم أستاذ السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ بروسان في الوفيس كا؟ إيه تا تا أدي كا روما أهي أستاذ بروسان في الوفيس Ha uh, uh, ada ada kerja kat sekolah anak tu pakai macam ni terus. Ah uh, uh, tak apa tak. Jap, kamera ni. Ah uh, okey kat majlis. Jap. Uh, hari ni insya-Allah kita masuk bab 44 ustaz. Uh, orang yang sedang membantu urusan keluarganya lalu solat diiqamatkan kemudian ia keluar untuk solat di masjid. Kalau buku mm -hmm. surat 165. Betul? Ha. Uh, ya ustaz silakan. Disiap, eh, Saya siap eh. Oh, okay. buku akad 165. Ah, ha, 165. Ada masa dia beza dalam 2 muka surat dan ada part dia beza dalam 3 muka, surat tiga, kan? Ah. Tiga, ha. Hmm, kami ni 168. Oh, ah, kami 168. Ah, okey. Ah, okey. Ah, okey. Ah, okey. Ah, okey. الحمد لله رب العالمين نبينا على الدنيا والدين، ودين وسلام على نبينا أمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر, الله, أكبر. الله أكبر الله أكبر والله الحمد الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأسيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كريه الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد Kak Niza, Kak Syedah dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Jadi Alhamdulillah kita syukur kepada Allah Azza wa Jal. Hari ini kita teruskan lagi lah pengajian kita ni. Dalam memahami hadis-hadis Bukhari ya. Okay. Okay macam Kak Niza sebut tadi. Kalau sebahagian orang tu dia buku muka surat 168 dan sebahagiannya pada muka surat 165 ya. Bab 44. Bab mankana fi hajati ahlihi fa uqimati salah fa kharaja. Bab orang yang sedang menguruskan keluarganya lalu salat diikamatkan maka dia pun keluar ke masjid untuk Salat Okey, itu cerita dia eh. Baik. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, selamat Zulhijjah semuanya. Saya lupa nak sebut selamat berkorban, bagi siapa yang berkorban, selamat beribadat di bulan Zulhijjah dan juga selamat untuk menyambut perayaan pada hari Isnin depan ya. Juga selamat untuk Berpuasa bagi yang berpuasa, terutamanya pada Sembilan Zulhijjah nanti, insya Allah sama-sama kita puasa dan uh, memang kalau sebahagian orang tu, terutamanya yang muda-muda lagi nak suka lah untuk berpuasa kerana keinginan makan tu tinggi ya. Okay, kalau macam uh, sebahagian kita mungkin selera makan pun dah kurang dah tak fikir pasal makanan sangat tapi kalau orang yang masih muda yang sihat atau orang yang dah berusia pun kalau dia selera tinggi aa, memang kalau puasa tu satu ujian yang besar tapi insyaallah kita cubalah setakat mana yang kita mampu insyaallah cuma pada hari Ahad nanti nampak gaya kita tidak ada pilihan selain daripada mesti berpuasa semoga Allah azza wajalla berikan saya dan ibu bapa sekalian untuk ada kekuatan pada hari Ahad nanti insyaAllah. Dan kalau kita katakanlah pada hari Ahad nanti ada majlis kahwin pula jemput kita. ya Semalam ada orang hubungi saya. Dia kata adik dia kahwin pada hari Ahad tu. Ha, so dia nak kena puasa ke ataupun hadiri majlis perkahwinan. So saya lontarkan dulu pada ibu-ibu sekalian. Kita nak puasa ke kita kena hadir majlis perkahwinan. Hadir majlis perkahwinan tu wajib. Puasa tu sunat. Hadir majlis perkahwinan adalah wajib, puasa adalah sunat. Okey, teruskan kak. Jadi Jadi wajiblah adik yang keutamaan kepada hadir kepada majlis itulah. Heeh. Uh -uh. Jadi uh, puasa pun tak perlulah kiranya. Kita boleh bagi tahu tuan kalau kita puasa, mungkin dia boleh tapau ke apa ke. Ah uh, okey okey okey. Terima kasih banyak kak. Maknanya kita kekal puasa Tapi kita datang ke majlis perkahwinan Itu jawapan yang paling baik lah Sebab Kak Liza mula dengan Puasa tu sunat Majlis tu wajib Saya rasa suspend dah Tapi saya yakin Kak Liza ada jawapan lain Okay jadi terima kasih banyak Betul Bahawasanya kita kena puasa Tapi kita hadir majlis kahwin Dan kalau majlis kahwin tu Orang yang rapat dengan kita Sedara mara kita juga Ataupun kawan-kawan baik kita kan. Maka kita bolehlah bagi tahu nak tapau sikit. Okay. Kenapa kita nak tapau? Kerana bukan isu kita ni lapar sangat nak makan buka puasa nanti. Tak. Tapi kerana ada ulama' yang menyatakan wajib makan. Walimah ni benda yang wajib kita makan. Satu. Yang kedua adalah kerana kita nak ambil barakah makanan walimatul urus. Maka kita tapau tu sebab kita nak rasa sedikit. Di samping kita meraihkan pendapat sebahagian ulama yang menyatakan wajib makan makanan walimah. Dan rasanya antara ulama yang menyatakan wajib adalah uh, ialah Al-Imam Al, uh, Al nawawi rahimahullah. Okey, satu. Yang keduanya, ibu-ibu sekalian, walaupun mungkin sebahagian kita dah tahu benda ni, okey, tapi selain daripada Kak Liza pula ya, eh uh, yang baca Facebook saya pun tak dibenarkan jawab. Okay. Kalau kita tengok hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam amalan dalam satu hingga sepuluh Zulhijjah dianggap sebagai amalan yang terbaik. Ya okay, betul eh? Maka Nabi pun sebut kalau ibu-ibu baca dalam status Facebook Ustaz Yusuf. Semalam kan kelas Ustaz Yusuf kan? Ustaz Yusuf kempen kena takbir raya tu mula satu hingga tiga belas Zulhijjah dan Ustaz Yusuf, Yusuf ada bawa satu hadis Nabi amalan banyak hadis Nabi tapi antaranya amalan yang terbaik adalah pada satu hingga sepuluh Zulhijjah maka perbanyakkan padanya tahlil, tasbih, tahmid, takbir kena banyakkan okey bahkan dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jihadu fi sabilillah azza wajal amalan-amalan soleh yang dilakukan pada satu hingga sepuluh Zulhijjah lebih tinggi kedudukannya dibandingkan dengan jihad pada jalan Allah Azza wa Jal. Melainkan orang yang berjihad sampai terkorban, sampai habis hartanya, itu level yang paling tinggi. Ah ha, tapi amalan soleh, jika dibandingkan dengan jihad yang tidak membawa kematian, jika dibandingkan dengan jihad yang tidak sampai menghabiskan duitnya, ha, maka amalan soleh itu lebih tinggi kedudukannya. Okay. Maka saya nak tanya ibu-ibu sekalian, ya? Uh, dan kata Nabi, perba maka perbanyakkan tahlil, tasbih, tahmid tu. Okey, maka soalan saya adalah orang pertama namanya Aminah. Uh, Okey, terletaklah nama-nama yang mudah sikit eh. Aminah, uh, ataupun kita ambil nama orang kat sini lah eh. Boleh eh. Okey, seorang tu namanya Aziah. Aziah ni merupakan orang yang masuk jasa tinggi 10 zin hijjah dia pun mulalah buat amal ibadat dengan salat duha lah rakaat. Selama ni dua ke empat je. Tapi kali ni up jadi lapan. Kau zuhur empat. ba'diyah zuhur empat. Kau asar pun empat. Kemudiannya selawat pada Nabi pun dua tiga ratus sehari. Tasbih uh, apa semanallah alhamdulillah wa ilaha illallah Allah akbar pun dua tiga ratus sehari. Tahlil la ilaha illallah wa syarikalah. Sekian-sekian tu pun tiga empat ratus sehari ya yeah? dan dia puasa pada hari tersebut. Okey itu orang pertama namanya Aziah. Manakala orang kedua pula namanya Ainun. Ainun pula dia kurang dalam bab solat duha pun dia tinggal. Dalam bab tasbih zikir apa pun dia buat pun ala kadar je lah. Ha, kerana dia terlalu, terlalu fokus dengan perjuangan NGO dia. Ha, jadi perjuangan NGO ni yang duduk bantu orang miskin, yang bantu anak yatim yang kemudiannya duduk fikir tentang dakwah ya okey maka dalam kes uh, dan kedua-dua ini berlaku dalam 1 hingga 10 Zulhijah ni maka manakah lebih tinggi kedudukan amalan yang dilakukan oleh orang pertama namanya Azia ataupun amalan orang kedua yang namanya Ainun okey Channel Ibu Sekian dan Senang Kan ni dah bagi jawapan tadi. Yang kedua ustaz. Ya. Yang kedua. Yang kedua nama Enon tadi yang sibuk dengan NGO zikir pun tak berapa rajin tadi tu. Ya sebab dia sebab dia fit, uh, ramai orang yang memerlukan. Sebab apa kak? Dia bagi makan pada orang memerlukan dia berikan dia berikan no, kata kebajikan dia beri bantuan kepada orang memerlukan. Okey. Uh, tapi uh, okay okey ada, ada lagi tak yang lain? Sama, hmm. je dua -dua Sama, Sama je Ustaz dua-dua tu. Sama, je kedua-duanya. Okey, <tuk> Mari. Umrah jawab Aziah. Apa dia? Ya, Kak Umrah jawab tu Aziah. Nombor satu. Aziah. Oh, nombor satu. Ibu Umrah jawab nombor satu lah. Okey. Tapi eh uh, tapi ibu, ibu kena kena tengok. Ah ni tengok ni. Ibu Umrah kata tu kan. Kecuali jika dia syahid bersama harta yang disumbangkan. Nampak tadi sambil tu clear sebut tu. Azia. Azia, Nabi kata amalan soleh dalam satu hingga sepuluh Zulhijjah lebih baik daripada jihad pada jalan Allah pun. Jadi yang nama yang kedua tu adalah jihad. Dia jihad dengan NGO dia. Sedangkan Azia ni adalah orang yang menghabiskan masa dengan ibadat. Kata Nabi perbanyakkan tasbih, tahlil, tahmid apa benda tu dalam satu hingga sepuluh Zulhijjah. Ha, jadi saya tanya ibu-ibu sekalian sekali lagi mana lebih tinggi kedudukan Aziah yang banyak solat sunat ibadat sunat tadi ataupun Ainun yang hanya fokus kepada NGO Ah bagi jawapan ikut chat mana satu ni Aziah ke Anis dah pilih Aziah dah tadi kata sama je kan okey Berpandukan hadis Nabi tadi berpandukan hadis tadi. Okay. Kalau dalam exam tu, dia akan buat soalan macam ni. Okey hadis, kemudiannya bagi soalan. Berpandukan hadis di atas, siapakah lebih utama antara Aziah ataupun uh, yang kedua, Ainun. Okey Syafini kata Aziah, Ibu Merah kata Aziah, Kak Syedah pun kalau hadis Aziah, Kak Anis Aziah, Kak Lina Aziah. Hmm. Syairah pun ada Aziah juga. Ainun, Ibu Sharifah Ainun. Kak Liza, Kak Liza saya tak nampak mulut tadi macam sebut Ainun eh. Sekarang dah tukar lah Ustaz sebab jawapan sebab jawapan Ainun. Oh, Ibu. Jadi ya. uh, jadi Kak Liza pegang apa jawapan dia? Azia. Azia. Cepat Kak Liza tukar. Kita jangan okey. Seorang je jawab Ainun. Jadi macam mana Ibu Sharifah boleh jawab Ainun sedangkan hadis Nabi terang-terangan kan? Dan nah, kita mesti berpegang pada hadis dalam bab dalam bab pahala dan dosa kita tak boleh menggunakan logik akal. Contoh logik akal adalah sebab dia yang banyak buat tolong orang sebagainya bla bla maka dia lebih banyak pahala kan. Sedangkan hadis Nabi kata apa dia? Amalan soleh dalam satu hingga sepuluh Zulhijjah lebih tinggi kedudukan daripada jihad pada jalan Allah Azza wa Jalla sekalipun. Ha, jadi uh, sepatutnya kita pegang hadis dalam zahirlah. Itu yang terbaik kan. Okey. Saya so, ada lagi tak yang nak bagi jawapan? Satu seorang dua orang lagi. Saya pilih NGO lah. <laughs> saya ni orang saya, saya boleh pilih NGO, saya tak faham. Sebab apa tu kalau dia dapat kalau dia buat buat seorang-seorang yang ibadat dia dapat dia punya je. Kalau uh, dia NGO okay. jadi uh, semua pahala tu semua mengalir ke dia. Allah hmm. lah. Okey. Barakallahu fikum. Kalau mula-mula pun nakak fikir macam Ustaz Zahra cakap fikir tu. Tapi bila Aa. ikut zahir hadis tu bukanlah kalau baca balik kalau ikut zahir hadis tu bukan. Kecuali kalau yang berjihad tu mati di jalan Allah. Dia syahid. Baru dia dapat pahala tu. Tukar ada baca hadis tu kat mana. Urayan tu kat mana tu. Lupa ada baca. Okey. Baik-baik. Saya pun pilih nombor dua Ustaz. Oh. Adik-beradik. Adik-beradik macam itulah. Dia punya <laughs> okey baik terima kasih banyak ya ibu yang dirahmati Allah sekalian. Okey dia macam ni nanti ibu buka balik di Facebook saya nanti dan cari apa yang saya kongsikan hadis tu dan saya ada buat video lah tapi kena dengan video lah. Uh, tapi kalau tak dengar pun tak apa saya cerita di sini terus pun okey. Jadi jawapan yang paling tepat dalam bab ini adalah kita perlu menilai apakah maksud amalan soleh. Jadi macam mana pula kita boleh Uh, spesifikkan amalan soleh tu kepada takbir, tasbih, tahmid, takbir raya je. Sejak bila Nabi kata yang tu je kan. Amalan soleh ni merangkumi menuntun ilmu, membantu ibu bapa, membantu meringankan beban orang susah, berjihad pada jalan Allah Azza wa Jal uh, dan sebagainya. Itu semua adalah amalan soleh. Bila semua itu adalah amalan soleh, maka kita nak tanya pada ibu-ibu sekalian. Kalau kita spesifikkan, mana lebih utama amalan soleh yang bersifat peribadi ataupun amalan soleh yang memberikan manfaat kepada masyarakat? Yang beri manfaat kepada masyarakat. Yes, yang memberikan manfaat kepada masyarakat. Okey. Mana lebih baik amalan soleh yang bersifat peribadi ataupun amalan soleh yang bersifat kita membantu meringankan ibu bapa kita? Bantu. Membantu, membantu meringankan ibu bapa. Itu ha, saya ada kongsi di Facebook juga. Bagaimana Muhammad bin Al-Muqadir bangun dia urut kaki mak dia dan dia tidak kemulai pada malam tersebut. Sedangkan saudaranya Umar kemulai sepanjang malam. Dan dia kata aku lebih suka mengurut kaki ibuku di malam hari ini dibandingkan dengan kemulai sepanjang malam. Baik. Jadi... Dalam banyak-banyak amalan salih, eh, satu lagi, mana lebih utama salat sunat, zikir dan sebagainya dibandingkan dengan menuntut ilmu? Mana lebih utama? Menuntut ilmu. Yes, menuntut ilmu lebih utama. Bahkan ulama' menyatakan dibandingkan dengan salat tahajud dengan menuntut ilmu, menuntut ilmu lebih utama. Tapi orang yang menuntut ilmu, paling kurang salatlah tahajud, paling kurang dua rakaat. Dan salat dua rakaat dalam 10 minit, kemudian fokus pada ilmu itu lebih utama berbanding dengan orang yang bangun tahajud 2-3 jam Tapi nak tak nak dia kena tengok siapa orang tersebut ha, Dia khusus merujuk kepada ilmuwan yang macam-macam projek ilmu kena ada Dia kena tulis buku, dia kena buat persiapan untuk mengajar Kalau kita tak ada kaitan dengan benda tu kita fokuslah dengan tahajud ha, Itu lebih utama untuk kita kan Tapi untuk ilmuwan maka mereka perlu menghabiskan masa dengan menuntut ilmu Maka dalam banyak-banyak amalan soleh ni, amalan soleh yang tidak ada tandingan dengan apa-apa pun amalan, tidak lain dan tak bukan adalah jihad pada jalan Allah Azza wa Jal. Uh, inilah yang paling hebat. Okey. Jadi panorma, okay dan sebagainya, yang paling hebat adalah jihad pada jalan Allah Azza wa Jal. Habis tu yang Nabi kata amalan soleh lebih baik daripada jihad, iaitu... Segala amalan soleh yang berlaku dalam 1 hingga 10 Zulhijjah termasuk jihad pada jalan Allah Azza wa Jal lebih baik dibandingkan dengan segala amalan soleh selain daripada 1 hingga 10 Zulhijjah termasuklah jihad pada jalan Allah melainkan orang yang terkorban sebagai syuhada. Ah ha, boleh boleh jelas tak ibu-ibu sekalian eh? Soalan balik. Segala amalan soleh yang berlaku pada 1 hingga 10 Zulhijjah Terutamanya jihad pada jalan Allah Azawajal, menuntut ilmu dan sebagainya. Lebih tinggi kedudukannya dibandingkan dengan segala amalan soleh yang berlaku selain daripada satu hingga sepuluh zirhijjah. Selain daripada jihad yang mengorbankan nyawa seseorang tersebut. Ha, jadi kalau ditanyakan mana lebih tinggi. Orang yang banyak bertasbih, berzikir, berdoa dibandingkan dengan orang yang menghabiskan masa dengan NGO dan orang yang NGO tu dia kurang masa untuk berzikir sunat duha dan sebagainya pun dia tinggal maka jawapannya orang yang aktif dalam NGO lebih tinggi pahalanya kerana ia merupakan jihad pada jalan Allah azza wajal bahkan memberikan kesan yang baik kepada masyarakat okey oh kak ni eh yeah. okey amalan peribadi betul Ha eh ha. kalau-kalau aziah yang pertama tu dia amalan peribadi je. Yang kedua tu aino tu memang amalan masyarakat. Maka amalan masyarakat lebih utama daripada amalan peribadi. Ha jadi bimun jelas eh cara memahami hadis macam mana? Ah ha, kita kadang-kadang kita faham hadis tu so, oh macam tu kita pun buat macam tu. Padahal banyak lagi perkiraan yang perlu kita ambil. Ah ha, macam orang keliru tadi kan. Ah ha, kadang-kadang ada orang keliru ni dia dia, dia tanya soalan yang Sebenarnya soalan itu tak patut pun. Contohnya tadi saya tanyakan kepada bibu eh, mana lebih utama antara puasa ataupun hadiri majlis kahwin pada 9 Zulhijjah. Sebenarnya soalan tu tak bertembung pun. Tadi isu pun berpuasa dan hadiri. Tapi sebahagian orang tu dia fikir, oh kena hadirlah majlis perkahwinan itu wajib menjaga hati orang, so dia kena makan. Padahal yang wajib adalah hadir bukannya makan. Yang wajib makan tu ada khilaf kalangan ulama. Bahkan kalau wajib makan pun Kita boleh tapau dan makan Apabila berbuka puasa nanti uh, Jadi dia ada ulasan dia Sama juga dulu orang tanya ulama Dia tanya mana lebih utama Antara menuntut ilmu dengan beribadah Okey apa jawapan ibu-ibu sekalian Antara menuntut ilmu dengan beribadah Mana lebih utama Menuntut ilmu dulu Menuntut ilmu okay. Sebab anak-anak tu perlukan ilmu Haa uh -uh. Jadi menuntut ilmu dululah untuk nak nak beribadah kena ada ilmu. Okey, saya faham. Tapi sebenarnya keliru soalan ni. Soalan ini ke adalah soalan yang tak patut ditanya pun. Kerana menuntut ilmu tu ibadat oh, tak? Betul, betul juga. Ah, Kak bayangkan, Kak tak tak itu... ada fikir ibadah tu dalam bentuk amal. Amal yeah. amal lain-lain. <laughs> ah, ada fikir ibadah tu adalah solat sunat, zikir. Ah, sedangkan yeah, yeah. saya tanya, mana lebih utama antara menuntut ilmu dengan ibadah? Okey, jadi tak pekat nizai. Eh? Artinya kadang-kadang kita keliru dengan satu benda tu. Aa, jawapan yang betulnya adalah menuntut ilmu adalah ibadah. Apabila menuntut ilmu tu adalah ibadah, maka menuntut ilmu adalah ibadah yang paling tinggi kedudukannya. Aa, dan satu lagi mana lebih utama antara menuntut ilmu ataupun salat sunat? Ini spesifik. Tadi menuntut ilmu dengan ibadah ni saya spesifikkan lagi. Menuntut, menuntut ilmu dengan ilmu. sunat sunat mana ilmu. lebih utama menuntut ilmu menuntut ilmu, okay? Yeah. Ada ada jawapan lain. Uh, menuntut ilmu, Ustaz Apa dia kak? Menuntut ilmu sebab ada hadis kan mengatakan kalau pergi kalau kita ke masjid, kalau kita hmm. ke masjid ketiga tu ada ada masjid ilmu uh, dan kita tak perlu solat solat uh, solat terhadap masjid, uh, dah duduk, duduk duduk dengan masjid ilmu dulu. Kalau kita masuk masjid, orang tengah hadir adik uh, ini, kemudian masjid ini masjid macam mana? Dan kita disuruh untuk mendengar, tidak perlu apa, tidak perlu untuk uh, solat tahiyatul masjid. Uh, Terus Maksudnya, uh, duduk? Maksudnya, duduk dengan masjid ilmu tu Oh, ulama mana, mana kata macam tu kat eh? Tak saya tak, tak pernah dengar, tak dengar lagi sakat ni. Tiga. Kesalahan saya balik pada katanya. Okay. Ada, ada hadis tu kata mendengar ilmu tu, ber, berada di masjid ilmu tu, lebih baik daripada beberapa lekak solat sunat. Ah ha, okey nanti saya tanyakan soalan itu pula. Jadi jawapannya adalah persoalan tentang mana lebih utama antara menuntut ilmu dengan solat sunat adalah soalan yang tak kena juga. Ah ha, yang saya nak buat isu soalan yang tak kena ni. Kenapa tak kena? Kerana menuntut ilmu adalah satu kewajipan. Manakala solat itu adalah sunat. Jadi benda yang wajib dengan benda yang sunat tidak boleh dibandingkan. Ha, jadi jawab soalan itu sendiri pun soalan yang dah tak kena dah. Ha, jadi situ dulu kita nak kena faham apa isu yang ditimbulkan. Kemudian barulah kita spesifikkan kepada isu. Okey. Kita setuju menuntut ilmu adalah kedudukan yang paling tinggi dibandingkan dengan ibadat sunat. Maka kalau kita masuk ke dalam majlis ilmu di masjid, mana lebih utama menuntut ilmu ke ataupun salat sunat? Kak, Kak Syida kata tadi, menuntut ilmu. Duduk terus. Okey. Ada jawapan lain tak? Eh sorry ya. Kita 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 ni Bagi-bagi faham dulu isu-isu yang ada ni. Bukan Ustaz dah bagi jawapan ke tadi? Apa dia? Ah uh, Okey tu tak apalah. Tapi secara spesifiknya. Apa yang tindakan yang perlu kita ambil? Menuntut ilmu Bila dengan solat sunat? Tu, ya? Yeah? Antara menuntut ilmu dengan solat sunat? Ha -ha, maksudnya bila akak masuk kita masjid Majlis ilmu sedang berlangsung Akak nak duduk terus ke ataupun Akak nak solat sunat Pernah dengar ustaz solat oh, lah le le dulu Lepas tu dengar lah kuliah Tak ada masalah pun Suka <laughs> dengan cara Kak Anis cakap ha, Jawapannya adalah solatlah lah dulu kemudian dengarlah lah kuliah Itulah jawapan yang paling tepat ha, Kita setuju bahawa menuntut ilmu Lebih utama daripada ibadah tapi bertembung ke isu menuntut ilmu dengan solat sunat di atas masjid tadi tak bertembung pun kita hanya perlukan masuk untuk solat dalam 2 minit secara ringkas ini solat ringkas selangkan yang tak baca surah yang baca tasbih tiga kali apa tu dan dan 2 minit pun dah cukup jadi adakah bila kita ketinggalan 2 minit bererti kita ketinggalan terlalu banyak sumber ilmu tadi ha, tak juga mungkin ustaz tu tengah menghurai benda yang lain Ha, jadi solat dulu barulah kita pergi menuntut ilmu. Ha, jadi dia tak bertembung pun benda tu. Menuntut ilmu tetap utama cuma macam mana dia punya keutamaan dia. Okey macam mana cara kita menyusun benda tersebut. Okey. Uh, kalau syarikat ibu-ibu sekalian dia ada sebahagian office ni dia ada buat kuliah zuhur. Uh, banyaklah tempat yang buat kuliah zuhur. Okey saya so, nak tanya ibu-ibu sekalian. Mana lebih utama antara kuliah Zuhur dengan mengerjakan solat sunat qabliyah Zuhur? Kerana nanti kita kena masuk balik kerja dalam pukul 2 petang. Ha, jadi kuliah kemudiannya uh, solat Zuhur ataupun kita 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 nak utamakan mana satu tu? Nak ah uh, uh, menuntut ilmu ke ataupun solat qabliyah Zuhur? Praktikalnya macam mana praktikal dia? Kalau kau cerita Ustaz, kena surat dulu. Kau dulu ke Ustaz. Mabliyah Atas kekangan masa ke Ustaz. Ustaz, tanya ni. Ustaz. Uh, soalan Atas... saya umum je. Saya tak ada spesifik apa-apa benda. Saya soalan saya umum je. Tak ada kekangan masa lah. Uh, soalan saya macam tu je kak. Okay. Kalau tak ada kekangan masa, kita solat dulu Ustaz. <laughs> Okey, jawapannya adalah kena berhentilah kuliah ilmu tu kan. Pukul berapa yang dia kena masuk ofis tu? Pukul 2 kan? Okay so Kuliah dah sampai 1.35 Kemudiannya berhenti untuk solat Qabliyah Kemudian solat Zuhur Kemudian solat Ba'diyah Kerana orang yang menuntut ilmu Ataupun orang yang menyampaikan ilmu Perlu mengamalkan ilmu dia Mana boleh dia menyampaikan ilmu Dalam masa yang sama dia tinggal amalan-amalan ilmu dia ha, Jadi nak tak nak dia kena berhenti awal Bertembung ke majlis ilmu dengan solat tadi? tak bertembung. Cuma tinggal lagi pengurusan. Kuliah dulu satu sampai satu tiga puluh lima. Kemudiannya berhenti. Salat qabliyah, Salat Zuhur. Salat Ba'diyah. Jadi benda tu semua benda yang boleh diurus. Jadi saya tak faham kalau ada orang kata menutup ilmu lebih penting. Salat sunat pun kita abaikan. Habis dia kuliah Zuhur, kita terus salat Zuhur. Kemudiannya orang pun sibuk kocok-kocok masuk dalam pejabat. Salat Ba'diyah pun tak buat. Ustaz tadi tak apalah. Dia tak terlibat dengan masuk pejabat. Dia boleh solat dulu. Ha, jadi saya tak faham kalau timbul isu menuntut ilmu lebih utama daripada solat sedangkan benda tu boleh diurus. Kecuali macam Kak ke Anis kata tadi ada kekangan masa. Okey, sekian-sekian. Tapi selagi mana benda tu boleh diurus maka kita perlu diurus. Ha, boleh eh? Bikin-bikin sekalian. Okey, jadi benda ni banyak-banyak berlaku silap faham dalam sebahagian orang menyebabkan kita tak dapat mengurus ibadat tu dengan cara yang betul. Okey. Sekarang ni kita masuk dalam bab 44. Baru masuk. Dan ini pun ada kaitan dengan betul kata Ustaz Asyaf fikhul awlawiyat ya. Bab man kana fi hajati ahlihi fa uqimatis salah fa kharajat bab orang yang menguruskan urusan orang yang um, menguruskan keluarganya kemudian solat telah didirikan ataupun iqamat maka dia keluar untuk solat hadis ini disampaikan oleh guru bukhari namanya adam daripada al aswad al aswad ini berkata saaltu aisyah radhiyallahu anha saya bertanyakan ummul mukminin aisyah radhiyallahu anha Maka kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ya ma kana sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baitihi apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat di rumah qalat ummul mukminin radhiyallahu anha kana yakunu fi mihnati ahlihi ya ta'ni khidmata ahlihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menguruskan rumah dia berkhidmat untuk keluarganya fa iza hadarati salah kharaja ila apabila masuknya waktu salat maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun keluar untuk salat okey jadi hadis ni nak ceritanya orang yang dia ada dua isu lah. Satunya orang yang berbakti kepada keluarga. Tak kira lah suami ke isteri ke hatta Rasulullah sendiri pun berbakti kepada keluarga dan isu yang kedua adalah kita ada bakti kepada Tuhan kita yang menciptakan kita kan ha, jadi dia ada dua isu di situ yang ada kadang-kadang ibu tadi sebut hablum minallah hablum minannas jadi yang awal tu namanya hablum minannas kemudiannya hablum minallah hubungan dengan Allah azza wajalla kedua-duanya perlu dimadukan dan bukannya diasingkan okey apa maksud kita, apa maksud saya kita perlu madukan antara hubungan dengan Allah dengan hubungan dengan manusia ni? Okey, saya nak tanya ibu sekalian. Kalau masa kita solat, tiba-tiba ada orang sebelah kita jatuh, kita nak solat ke kita nak bantu orang yang jatuh tadi? Bantu. Bantu orang jatuh. Okey. Tapi solat tadi hubungan kita dengan siapa tu? Dengan Allah. Kalau bantu orang yang jatuh tadi hubungan dengan siapa? Dengan Nas. Nah, nah. So, lebih berdua. utama hubungan kita dengan Allah ke hubungan kita dengan orang? Dua-dua. Tapi masih ada masa lagi untuk kita sambung ha. solat. Sambunglah solat. Solatlah semula. Ada agensi hmm. untuk bantu Ustaz. Okey. Kita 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 ada agensi nak bantu. Tapi saya nak pergi kepada poin yang awal tadi. Masa solat ada lagi apa tu. Tapi solat tu hubungan kita dengan pencipta kita Allah Azza wa Jal. Sedangkan manusia tu hubungan kita dengan manusia mana lebih utama hubungan kita dengan Allah ke hubungan kita dengan manusia Dua-dua dengan Allah Dua -dua. dulu, Dua dengan manusia Apa dia kak? Dengan Allah dulu. Dengan Allah dulu, dengan Allah dulu baru dengan manusia. Ya. Jadi sinergi. Kena habiskan solat, kena habis sempat solat sempat dulu sempat baru, baru tolong. Tapi Allah. tengok situasi dia ustaz. Tengok situasi. Oh tengok situasi. Okay. Kalau dia cepat bantu mungkin dia tak tak Budarat ke? Tak mati ke? Ah, takut melibatkan kematian. Apa benda kan? Jaga nyawa. Hmm. Jadi jawapannya adalah kalau kita nak fokus kepada hubungan dengan, dengan Allah dengan hubungan dengan manusia ni adalah hubungan dengan Allah Azza wa Jal adalah terbukti dengan kita menjaga hubungan dengan manusia. Tak. Macam mana kita nak kata kita menjaga hubungan dengan Allah sedangkan kita tak jaga hubungan dengan ibu bapa kita sebagai contoh. Macam mana kita nak kata kita jaga hubungan dengan Allah Azza wajalla tapi kita tak peduli dengan jiran tetangga, kita duduk pasang radio kuat-kuat sampai jiran tetangga kita dengar. Macam mana kita nak kata kita jaga hubungan dengan Allah Azza wajalla sedangkan kita sendiri pun garang-garang dengan anak-anak kita ni kan ataupun dengan kawan-kawan kita. Aa, jadi dia tak tercapai hubungan dengan Allah selagi mana kita tak jaga hubungan dengan manusia. Cuba ibu-ibu kita tengok dalam surah yang ibu-ibu semua hafal ni surah al duha okey uh, walaupun Ibu ingat tapi saya nak tunjuk dengan lebih jelas di sini kalau kita tengok dalam surah al duha Allah Taala kata apa tu yang uh, apa tiga tindakan yang perlu diambil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertamanya fa'ammal yatima fala taqhar dengan anak yatim kita jangan berkasar wa amma sa'ila fala tanhar dengan orang yang bertanyakan ataupun dengan orang yang meminta, jangan kita herdik. Wa amma bi ni'mati rabbika Dengan nikmat Tuhan, kita kena kongsikan. Allah Ta'ala cerita yang mana dulu? Soal Tuhan dulu ke soal manusia dulu? Manusia. Manusia dulu. Anak yatim dulu. As-sa'il dulu. Barulah Tuhan. Maka kata Ar-Razi, ini menunjukkan hak kita dengan Allah Azza wa Jal terlaksana apabila kita menjaga hak sesama manusia. Bagaimana solat ada ada banyak tak hubungan dengan manusia? Banyak kan? Kita kena susun saf kalau solat jemaah. Kemudiannya Bilal bertanggungjawab memanggil orang datang solat. Dan Bilal ni kadang-kadang kalau bilang kampung tu, dua tiga ratus dia gaji. Tapi dia lah orang yang paling pencul masa tinggalkan segala-galanya untuk azan. Berkhidmat untuk orang kan? kemudiannya siak, siak ni lagilah, perik. Dia nak kena tunggu semua orang balik, baru dia balik. Kadang-kadang ada orang duduk lagi kat masjid, dia pun tunggulah. Dia tak nak Dah semua keluar, baru dia keluar. Kadang-kadang lewat, dia balik. Ini semua adalah hubungan dengan manusia. Jadi, musahil kalau kita mendakwa hubungan kita dengan Allah lah yang paling baik, sedangkan kita tak peduli hubungan dengan manusia. Ha, maka tak timbul lah isu yang kita sebutkan tadi. Kalau ada orang pensan dengan kita salat. Mana satu kita nak. Kita dahulukan orang pensan lah. Habis tu kamu tak jagalah hubungan dengan Allah. Membantu orang yang pensan tadi lah hubungan dengan Allah. Kenapa kita nak asingkan pula? tak? Ha, ibaratnya begitu. Secara spesifiknya memanglah bantu orang pensan tu hablu minal nas. Tapi pada hablu minal nas adanya hablu minallah azawajal. Okay. Sama juga dengan menjaga alam. Itu pun hubungan dengan Allah dan sebagainya apalagi ada benda yang anjal ada benda yang sabat. ada yang benda yang tak boleh ubah ada benda yang boleh diubah maka salat itu benda yang boleh diubah kalau tak boleh jamak pun boleh qada ha, dia ada dia ada uh, anjalnya tapi kalau melibatkan keselamatan nyawa orang ataupun kesihatan orang ia adalah benda yang sukar untuk diubah dalam kes yang tadi maka nak tak nak dahulukan orang bermakna dahulukan perintah Allah azza wajalla Siapa yang suruh kita tolong orang tu kalau bukan Allah kan? Wa ta'awanu 'alan birri wat taqwa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya ubaq dan sebagainya. Okey. Dia saya nak tanya ibu juga. Ha, Anak-anak kita dah bincang benda ni bagi bagi jelas lagi. Saya dah study banyak tajuk untuk hari ni tapi tapi tak apa. Yang penting kita nak faham sungguh ni. Okey. Mana lebih utama antara kita membaca Al-Quranul Karim dengan berzikir? Baca Al-Quran tu salah satu yang berzikir. Okey, uh, uh, kita kita spesifikkan antara pandai Kak Liza, rancak. Antara baca Quran dengan tasbih, dengan selawat, dengan tahmid, dengan Isifar, mana lebih utama? Baca Al-Quran. Bacaan Al-Quran lebih utama kan? Yeah. Okay. Kalau saya spesifikkan lagi. Kalau bacaan Al-Quran lebih utama daripada tasbih, tahmid, tahlil apa benda tu? mana lebih utama antara orang antara orang yang dia baca Quran je ada seorang lagi tu pula dia baca Quran tapi dia ada masa dia selawat pada nabi Seratus kali ke dia baca Quran tapi dia pun ada masa untuk dia baca subhanallah wa bihamdihi seratus kali ke dia baca Quran tapi ada masa dia baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah apa benda tu ha, tapi dia baca nah, dalam beberapa muka surat zikir pun ambil. Seorang lagi tu baca Quran je. Dua tiga juzuk sehari. Tapi zikir dia tinggal. Okey mana lebih utama antara orang yang baca Quran je dua tiga juzuk oh. dengan orang yang baca Quran beberapa helayan tapi kemudiannya dia ada zikir-zikir dia tadi. Nombor dua tu Ustaz. Nombor Ken dua. Kenapa nombor dua tu lebih utama? Sebab dia buat dua-dua dia ikut sunnah Rasulullah sama diikut sunnah Rasulullah yang zikir-zikir tadi. Ha, yang dianjurkan kan kita kena baca juga. Ha, Okey. Tapi Quran kan lebih utama. Quran kan afdhanul Zikir yang paling utama adalah kiraatul Quran. Dalam baca Quran kan ada tasbih pada Allah Azza wa Jal. Ada memuji Allah. Ah, ha, jadi mana tu? Tapi kan bukankah kita ada perintah daripada Rasulullah uh, untuk uh, tasbih uh, tahmid tahlil semua tu ada juga hadis-hadis berkaitan dia semua jadi kalau kita ikut jadi kita buat dua-dualah. Mm hmm. Okey. Kita buat dua-dua kan. Ada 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 pandangan lain ibu-ibu sekalian? Saya ada ustaz. Ha ah uh -huh. Kak Anis. <laughs> yang mana dia lebih selesalah yang itu yang lebih baik yang mana dia lebih selesa kalau dia hmm. lebih selesa baca Quran je baca Quran lah macam yeah. tu ya yeah. ya yeah, betul okay. terima okay, kasih banyak ada jawapan lain lagi ke ibu ibu Sebab Zaitun ada ke okay, ibu Zaitun eh Tak, macam kita pagi-pagi uh -huh. kan, pagi-pagi kita baca Quran sikit lepas tu okay. Kan ada zikir pagi petang, zikir pagi Kita kena baca zikir pagi tu sebab itu senang Al-Quran kita baca juga sikit lah. mungkin satu muka surat atau ada muka surat Lepas tu zikir tu kita kena buat lah Kedua kena hmm. buat kita pada ah, bagi-bagi okay. masa dah, Kita gabungkan oh, dia dua kan. Masa. Ah contoh macam lepas masa. lepas ah, subuh tu kita digalakkan untuk zikir pagi dulu sebelum kita baca Quran sebenarnya. Dia tengok keadaan atau waktu tu. Hmm okey saya faham dah. Maka jawapannya adalah betul apa yang Bibu kongsikan tadi kita kena kita kena balance antara Quran dengan zikir dan cuma saya menunggu jawapan macam ni orang bagi. Yang kita duduk berzikir-zikir tu Tasbih pada Allah Tahmid pada Allah Siapa yang suruh? Allah juga Allah yang suruh Kak Liza bagi jawapan dah tadi Nabi yang suruh kan? Betul? Nabi suruh saya setuju Tapi satu lagi Al-Quran yang suruh kan? Al-Quran kata apa? Al-Quran kata Fasabih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi Wa qamla guru biha Maka kamu kena bertasbih pada Allah Azza wa Jal Sebelum terbit matahari Sebelum terbenam matahari Tiba-tiba kita tak bertasbih pada Allah. Artinya kita baca Quran saja. Kita tak faham apa tuntutan Allah apa tuntutan Al-Quran ataupun Allah Azza wa Jalla. Okey. Al-Quran kata apa dalam bab selawat? Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kamu kena selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bila kita selawat bererti kita telah menunaikan tuntutan Al-Quranul Karim. Jadi kalau kita baca Quran je, eh kenapa? Kenapa kamu tak selawat pada Nabi? Eh aku baca Quran cukup lah. Ini zikir yang paling utama. Kenapa tak istighfar? Eh baca Quran ke istighfar lah tu. Kenapa tak baca subhanallah, alhamdulillah apa benda tu. Baca Quran kan lebih tinggi level. Itu maknanya orang baca Quran tapi tak faham apa tuntutan Al-Quranul Karim. Al-Quran suruh kita berisifar. Al-Quran suruh kita bertasbih pagi dan petang. Al-Quran suruh kita selawat. Al-Quran ajar tasbih Nabi Yunus. Al-Quran ajar doa Nabi doa Nabi Adam. Semua tu dah ada dah. Tiba-tiba kita nak baca Quran semata-mata. Bermakna kita tidak beramal dengan Quran. Ibarat eh, tadi, Ustaz tadi mengajarkan ilmu. Eh, saya sebut umum dia Ustaz mana tu. Tiba-tiba tak buka ruang orang untuk solat Qobliyah Zuhur. Dia kata menuntut ilmu lebih utama. Eh macam mana boleh Ustaz kata menuntut ilmu lebih utama. Sedangkan menuntut ilmu tu mengajar kita. Kena buat beberapa amalan yang kita bersifat mesti antaranya salat qabliyah mesti dibuat kecuali kita di, kita duduk di rumah tu cerita lain ini kita berada di masjid kita berada di surau peruntukan itu mesti diberi ah jadi adalah pelik kalau orang mengasingkan benda-benda yang demikian okey jadi sama juga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baginda tidak mengasingkan antara hubungan dengan Allah azza wajalla dengan hubungan dengan manusia hatta pernah nabi tidak solat ba'diah zuhur sampai masuk asar nabi qada selepas asar semata-mata melayan tetamu yang datang daripada jauh dan urusannya berakhir pada waktu asar nabi kan ketua negara maka nak tak nak nabi kena urus benda tu okey nampak eh okey sebab itu saya begitu terkesan dengan seorang guru saya sembahyang dengan saya pun dia tanya satu soalan. Mana lebih uh, Nabi ni dia tafsir semua tak ayat Al-Quran? Okey. Dia kata ada dua pendapat ulama. Pendapat yang pertama, berdasarkan zahir hadis, Nabi hanya tafsirkan beberapa ayat Al-Quran. Tak banyak pun. Kalau kita tengok hadis, berapa je ayat yang Nabi tafsir? Okey. Itu pandangan yang pertama. Pandangan kedua pula menyatakan Nabi Muhammad SAW telah mentafsirkan semua Al-Quran. Eh, macam mana Nabi tafsir semua Quran Ibu-ibu ada jumpa tak tafsir uh, Daripada Nabi sendiri Kenapa Allah Ta'ala bersumpah dengan waktu duha Ibu-ibu jumpa tak uh, Tafsir yang mana Allah, uh, Nabi menceritakan tentang Fir'aun ke Tentang Nabi Ibrahim ke Payah nak jumpa sikit je hadis Nabi tentang tafsir ni Tapi ulama' kedua menyatakan Tafsiran Nabi terbahagi kepada dua bentuk Bentuk yang pertama namanya tafsir ilmi itu Nabi cerita. Kenapa, kenapa, kenapa. Apa, bagaimana. Okay. Itu tafsir level yang pertama namanya. Tafsir ilmu. Tafsir yang lebih besar daripada tafsir ilmu namanya adalah tafsir daripada sudut amali. Satu, tafsir ilmi. Yang kedua, tafsir amali. Bezanya adalah pada kedudukan lam dan mim. Kalau ilmu, lam dulu baru mim. Kalau amal, mim dulu baru lam. Tafsir amali itu Okey, Nabi baca ayat tentang pemerintahan. Nabi tak cerita dah teori pemerintahan. Pemerintahan yang baik ada mesti ada tiga komponen. Komponen yang pertama bla bla bla, komponen kedua bla bla bla, komponen ketiga sekian sekian. Tak, Nabi tak cerita teori-teori macam tu. Nabi tak cerita syarat jadi pemimpin ni ada 10 syarat menjadi pemimpin. Tak, Nabi tak cerita benda tu. Nabi baca ayat kepimpinan, Nabi terus praktikkan dalam kepimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang baca gerak-geri Nabi macam mana, di situlah orang pun hasilkan kajian. Macam inilah kepimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tafsir yang dilakukan oleh Nabi jauh lebih baik. Macam saya ni nak bincang ni. Oh kita bila solat nak mula tu pergi solat. Oh bincanglah bahas tentang hukum solat. Solat tu macam mana macam mana berapa tempoh antara azan dengan iqamat. Kemudian sekian-sekian bla -sekian, bla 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 bla. Tapi zuhur nanti Allahu akbar Allahu akbar. Duduk relax. Maghrib Relax je. Pukul 7.40 baru solat. Itu pun solat dengan isteri anak-anak kat rumah je. Ha. jadi itu adalah sembang kari namanya. Azhar Hari sembang kari. Yang sembang betulnya adalah. Oh aku dah kongsi tadi hadis tadi yang kena pergi solat di masjid. Pergi ke surau. Maka kehidupan saya ni kebanyakannya kena pergi ke surau. Illa kecuali. Ha, kita terlepas kerana kita kepenatan, Kecuali kita ada urusan nak kena ambil anak di sekolah dan sebagainya boleh dipertimbangkan. Tapi janganlah kecuali itu yang monopoli ataupun yang dominan. Ha, um, biar kecuali itu hanya berlaku dalam beberapa ketika sahaja. Okay. Kemudiannya Ibu Ibu Anjir Rahmat Allah sekalian. Jadi kita tengok di sini ada beberapa pengajaran yang dibawakan oleh ulama' antaranya uh, ada ada perbincangan sebelum ni kan. Ya kita kalau bertembung antara makan dengan salat maka kena kena makan dulu kalau kita nak makanan tersebut. Uh, tapi kita pun kata kalau orang yang tak tak keliru pun dengan makanan tu, contohnya dia puasa, kemudiannya bila maghrib tu, dia okey je dia minum air masak je. Dia tak ada lah lapar sangat tak boleh solat maghrib. Kalau solat maghrib ni nanti teringat-ingat makanan ataupun kemudiannya pitam ke apa benda tak ada dia relax je dia boleh minum air masak je kemudian solat maghrib dengan tenang dia pun nak makan pukul 9 malam ke nanti baru dia nak makan maka tidak ada masalah untuk dia terus solat tanpa makan dahulu tapi kita pun setuju bagi uh, kita berpegang kalau orang tu dia tak khusyuk maka dia makan dulu baru pergi solat tapi makan tu janganlah makan sampai setengah jam untuk menantak. tempat lagi uh, saya, saya saya test saya saya ada test uh, saya nak saya nak faham betul hadis ni, saya pun pergi satu masjid tu. Masjid tu dia terus ikhormat lepas azan. Lepas azan tu dia tunggu dalam dalam 30 saat macam tu, dia terus ikhormat. Ha, jadi saya pun test. Dia azan je, saya makan roti. Roti kebab. Jadi saya makan roti kebab, saya sempat masuk dalam solat maghrib tu pada rokaat yang pertama. Artinya tak timbul isu pertembungan antara makan dengan solat sebenarnya sekiranya diuruskan dengan betul. Kecuali kita berada di luar. Kita berada di luar, kita membeli belah di shopping mall ke, kemudian kita singgah makan sekejap, itu tak apalah cerita lain. Okay, ya, tapi dalam keadaan biasa, dalam keadaan biasa, maka sebenarnya boleh kita uruskan antara soal makan dengan soal solat. Kerana makan tidak memakan masa yang panjang. Kemudiannya Ibu Ibu Nirmat Allah, kita tengok ke depan ada cerita daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Okey ni kata Ummul Mukminin dalam hadis Asy-Syama'il Muhammadiyah oleh Al-Imam Mutarmizi. Kalau buku saya ni 170, kalau buku Kak Liza apa tu 167 atau 168 aku ni. 168 Ustaz. 168. 168. 168. 168. Maka illa basharun minal bashar yufalli sawbah wa yahlubu syatah wa yakhdumu nafsah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanyalah manusia yang sama dengan orang lain. Baginda menampal pakaian baginda sendiri, jahit baju, memerah susu kambing sendiri dan melayani diri sendiri. Artinya apa dia? ada beberapa benda tu Nabi dia tak susahkan isteri baginda. Tak mana Nabi boleh buat sendiri, Nabi buat sendiri. tapi bukanlah kalau orang baca hadis ni, oh maknanya isteri Nabi ni dia tak tolong Nabi ke? Bukan macam tu. Bacalah hadis yang lain pula Isteri Nabi yang menguruskan rumah tangganya Isteri Nabi yang sediakan makan minum pada Nabi Tapi kalau Nabi ada kesempatan Nabi kan sibuk Nabi kan ketua negara ha, Saya pun dah kata Nabi jauh lebih sibuk Daripada perdana menteri dan presiden mana-mana negara pun Dia Nabi ha, Kalau dia tak jadi ketua negara pun Jawatan Nabi itu sendiri adalah Jawatan yang paling sibuk di muka bumi ini Tapi kalau Nabi ada masa Nabi uruskan benda itu sendiri Ha, Nabi tak suruh orang lain ataupun isteri yang buatkan semua benda. Tak ada. Okey. Kemudiannya dalam riwayat yang lain. Ya khitu sawbahu wa yaksifu na'lahu. Baginda jahit baju sendiri dan baginda nyaksifu ni apa dia ya. Saya pun tak tahulah nak kata apa. Uh, Selipu baginda sendiri kan. Dan ditambah lagi. Wala ra'aituhu dorobabiyadihi imra'atan wala khadiman. Nabi Muhammad SAW tidak pernah memukul isterinya. Dan mana-mana hamba dia. Okey. Jadi, di situ. Kemudiannya Ibu Ibu Anjarahmatullah sekalian. Yang bawah sekali itu. Muka surat 171. Kalau muka saya 171. Ujian sekali ya. Bawah sekali. Wa fihi targhibu fitta tawadu' wa tarki takabbur wa khidmatul rajulu ahlahu. Hadis ini sebenarnya satu galakan kepada kita untuk tawadu' ah, Meninggalkan perasaan takabur Dan juga berkhidmat kepada keluarga kita ha, Jadi ini ini tiga benda lah yang nak disampaikan daripada hadis ini Tapi poin yang paling penting adalah Kerja-kerja di rumah tidak menghalang kita untuk pergi solat Yang penting kita mengurus masa dengan cara yang betul Okay, wangak lah Kesai bab ini kita masuk dalam hadis yang baru Ada soalan dulu ibu ibu untuk kita bincangkan Set uh, berkaitan dengan hadis yang Rasulullah hanya <coughs> ah, manusia biasa seperti yang lain juga kan dia menampal pakaian sendiri kan tetapi itulah Ah dia cakapnya saya saya tak jelas Yang <coughs> yang kan uh, uh, hadis berkenaan dengan nabi Hanya manusia biasa seperti yang lain juga bagi, uh, baginda mendapat pakaian sendiri serta merasa bis sendiri dan melayan sendiri sendiri um, bila dah baca Ustaz Luqman punya buku tu kan jadi macam ada macam stres juga apa bukan apa sebab uh, akhlak seorang lelaki kan ketua mata tangga semua kan jadi macam um, semua serba serbi Nabi tu dia tak dia tak apa dia tak uh, maksudnya dia dia alert dia cakna dengan isteri-isteri mm -hmm. dia kan macam sehingga kan macam benda kecil pun macam sediakan air Uh, tetapi benda tu tak ada pada uh, pada kita kita zaman zaman kita kita ni lah macam zaman kak Syedah seorang orang lelaki lelaki yang Bila baca tu kan macam alahai benda tu sebenarnya Rasulullah tu sempurna dah jika dia diberi kita akhlak dia sebagai suami isteri semua yang lembutnya dia cara melayan isteri dia semua itulah bila baca tu kan kat dia, <laughs> dia baca tu aku tak lepas dia stop sekejap because bila kita compare ke dengan situasi yang ada-ada ada masa kini tak tak sampai dah apa akhlak Rasulullah dia pada pada masyarakat semua kali maksudnya kerja-kerja tu kerja-kerja tak waktu mesti lagi belum kena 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 keras lah sebab bila baca hadis ni tengok juga Dia Bila bila jumpa tu tengokkan uh, Aisyah macam yang sahabat saya Aisyah semua tu kan memang mm terus -hmm. tak rasa macam ter ter teranggil lah nak kata nak minta minta macam uh, kena kena ke pada orang apa macam Ustaz Luqman seorang so, salah baru dia mengenengahkan isu tu kan bila kita baca buku dia tu oh ada akhlak macam ni ya eh? orang lelaki dengan isteri dia orang lelaki dengan apa macam mana melayu isteri dia baru kita tahu ah ha, itulah bila tak ada hadis ni tengok cerita cerita dalam buku Ustaz Luqman itu saja terima kasih kepada Ustaz Terima kasih banyak kasih dah atas kongsian barakallahu fikum ada lagi yang nak kongsi ataupun nak menimbulkan apa-apa persoalan Okey tak ada kita boleh teruskan. Dia sebenarnya dia akhlak ni dia budaya dan dia mengikut kepada orang yang berada di sekeliling. Kalau mak ayah dia jenis cakap baik-baik, anak-anak pun akan cakap baik. Kalau mak ayah jenis garang, anak-anak pun satu masa nanti dah akan jadi garang. Walaupun mungkin dia ketakutan di rumah tapi di sekolah kita tak tahu. Di tempat kerja dia kita tak tahu dia ada pengaruh dia tu. nak min mizanik. Kalau mak ayah ni jenis rajin solat, maka anak-anak pun dia akan tumpahlah dia akan rajin solat. Okey, eh, tapi kalau mak ayah ni jenis orang yang suka berhibur, hujung minggu pun pergi panggung wayang je memanjang, saya pun pergi juga dan yang cerita kata ni. Tapi pergi je uh, berhibur je setiap minggu apa kan. Ha, jadi pergi pula ke konsert ke makan anak-anak pun nak ikutlah perangai mak ayah dia macam tu. Nak ozi bila mizanik. Ha, jadi nak tak nak. Dan isteri pun dia mengikut perangai suami. Perangai suami tu macam mana? Kalau suami ni jenis suka menghukum orang, sedikit sebanyak perangai menghukum orang tu akan kena pada isteri. Ha, kalau suami ni jenis orang yang, yang mudah pesimis, sangka buruk dengan orang, sedikit sebanyak perangai buruk, sangka buruk dengan orang tu ada pada isteri nakat tumpah sedikit semanya sebab dia duduk sekali. Ah jadi dia dapat sedut benda-benda tak baik tu secara tidak sedar. Nama muslimin Misalik. Insya-Allah suami-suami ibu-ibu sekalian, orang-orang yang baik insya-Allah. Baik. Kita ke depan lagi bab man sallabinnas wa huwa la yuridu illa an yuallimahum Nabi sallallahu alaihi wasallam wasunnahah. Bab seseorang itu yang solat dengan orang lain tujuannya untuk mengajar, ya. Ha, contohnya kita jumpa uh, Ibu Zaitun Jumpa dengan anak-anak tahu hari ini Tengok ni cara Cara uh, Mama salat macam mana Inilah cara yang mama belajar Daripada Ustaz Endang sebagai contoh Sesuai dengan sunnah Nabi SAW ha, Maka kita pun tunjuk cara salat tu Okay Jadi ini berlaku pada Sahabat Nabi yang namanya Malik bin Al-Huwairis Kalau ibu-ibu ingat lagi yang Malik serta dalam lebih kurang beberapa orang sahabat dia pergi menuntut ilmu dengan Nabi selama 20 hari itu. Kemudian dia rindu nak balik rumah balik itu kan. Okey. Jadi kata Abu Kilabah. Abu Kilabah sebut ja'ana Malik bin Al-Huwairis radhiyallahu an. Fi masjidina fi masjidina hadza. Malik bin uh, Malik bin Al-Huwairis radhiyallahu an telah datang ke masjid kami kata Abu Kilabah dan Abu Kilabah ni tabi'in faqal maka kata Malik inni la usalli bikum wa ma uridu salah saya ni nak solat dengan kamu tapi ada ayatnya macam mana saya akan solat jadi imam lah kepada kamu dan saya bukanlah nak solat wa ma uridu salah dan saya bukanlah nak solat sangat pun. Okey, maksudnya apa dia? Bukanlah saya nak solat ni ada satu solat yang namanya solat zuhur ke... Uh, bukan, bukan, sorry. Dia tujuan yang paling utama adalah dia nak solat dengan tujuan mengajar. Itu tujuan yang paling utama. Saya nak solat ni tujuan paling utama nak mengajar kamu. Usalli kayfa ru'aytu nabiyya sallallahu alaihi Wasallam sallam usalli. Okey. Fakultu li abi kilabah. Maka saya bertanya kepada Abu Kilabah. Siapa tu saya tu? Tiba-tiba je muncul. Fakultu li abi kilabah. Saya bertanyakan abu kilabah. Saya tu siapa ibu? Ibu. Ha, macam mana tu? Soalan balik eh. Abu Kilabah cerita. Malik datang masjid kami. Dan Malik nak mengajar cara solat mengikut sunnatun Nabi SAW. Maka saya pun bertanya kepada Abu Kinabah. Saya tu siapa? Ayub ke Ustaz? Ah, betul Ibu Murah. Ayub. Nampak tak Ayub tu anak murid kepada Abu Kinabah? Lama Kak Liza cari saya tengok. Ayub yang tanya. Saya bertanyakan Abu Kinabah. Okey. Apa yang dia tanya tu? Kaifa kana yusalli? Bagaimana cara balik salat? Qala, okey, berkatalah Abu Kilabah. Misna shaykhina Hazar. Misna shaykhina Hazar. Sama dengan syekh ini. Syekh ini siapa tu? Ha, samalah dengan pak cik ini. Ha, ada seorang pak cik duduk di situ. Okey. Siapa pula pak cik tu? Ha, banyak watak-watak yang mubaham yang tak dikenali ni kan. Qala dikatakan apa dia? Wa kana shaykhun yajlisu idza rafa'a ra'sahu min as-sujud qabla an yanhadha fi ar ula Sesungguhnya syekh ataupun pak cik itu setelah mengangkat kepalanya daripada sujud dia duduk dahulu sebelum bangkit ke rakaat yang pertama. macam mana tu? Sebelum dia bangkit ke rokaat yang pertama. Uh, apa maksud dia? Eh? Syekh itu seorang tua yang apabila dia mengangkat kepalanya daripada sujud. Uh, sorry. Syekh itu dia akan duduk dahulu apabila dia bangun daripada sujud. Jadi duduk istirahat sebelum dia bangun ke rokaat yang pertama. Okey. Uh, sebenarnya rokaat yang kedua lah tapi saya tak tahu kenapa dia guna istilah sebelum bangun ke rokaat yang pertama yang tu saya tak pasti kita kena tengok ulasan uh, rasanya ada ulasan di tempat yang lain tapi kena sadi dululah okey baik syekh yang dimaksudkan dalam hadis ini adalah ammar bin salamah ha ni ibu boleh tengok ni ba uh, yang bawah sekali hujung hadis tu syekh itu adalah ammar bin salamah ha ammar bin salamah okey Baik, ceritanya apa dia? Cerita Malik bin Huyairis ni kan dia duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 20 hari. Maka dia tengok cara Nabi solat itu bagaimana dan dia pun ajarlah kepada satu masjid iaitu masjid yang ada Abu Kilabah. Kemudiannya anak murid Abu Kilabah pun tanyalah kepada Abu Kilabah, macam mana cara Malik bin Huyairis sahabat Nabi tu solat? Maka uh, ma uh, Abu Kilabah kata, "Kamu tengok Pakcik itu, Amr bin Salamah. Ah ha, samalah dengan Pakcik tu." Dan Ammar bin Salamah ni solatnya sama je dengan orang lain. Melainkan dia duduk istirahat sebelum dia bangun ke rakaat yang kedua. Ha, kan bila kita bangun dari sujud yang kedua tu, kita nak bangun terus ke ataupun kita duduk sekejap. Ha, maka kalau tengok cara Ammar bin Salamah yang sama dengan Malik bin Huwairis, mereka duduk dahulu barulah mereka pun berdiri ke rakaat yang kedua dan itulah pegangan mazhabu syafi'i adanya duduk istirahat. Rasanya mazhab hambali pun sama. Kena ada duduk istirahat. Okey baik. Eh, Ibu pun dah Allah sekalian buat tak duduk istirahat tu? Kalau sakit, sakit lutut orang tak buat ustaz. Apa dia? Kalau sakit lutut orang tak buat ya payah. Oh, ada rupa-rupanya penazizah kita ni. Okey. Oh sakit lutut tak buat. Bukannya sakit sakit bukan sakit lutut kena duduk dulu. Dia kalau setengah orang yang sakit lutut tu dia tak boleh lipat kaki dia ustaz. So dia kena tolak badan dia bangun naik atas. Tapi saya ha. belumlah kena macam tu. Doakanlah tak kena ustaz. Nauzubillah min zaliklah kan. Okey okey saya faham. Okey. Tapi ceritanya macam ni lah. Dalam bab duduk istirahat ni ada tiga pendapat ulama'. Pendapat yang pertama adalah kena duduk berdasarkan hadis riwayat Malik bin Huwairis. Pendapat yang kedua menyatakan tidak ada duduk istirahat. Pendapat yang ketiga adalah bergantung kepada orang tersebut. Kalau orang tu tak perlu, dia tak ada masalah apa-apa, dia terus bangun. Tapi kalau orang tu ada masalah, maka dia boleh duduk dulu, kemudian baru dia bangun. Apa contoh orang yang ada masalah? Dia keniru, dia rokat yang keberapa sebenarnya. Maka bila dia bangun tu, alamak aku ni duduk tahiyat awal ke kena bangun ni. Ha, duduk sekejap, fikir. Kalau tak jumpa jawapan, apa yang perlu dia lakukan? Dia kena anggap dia baru rokaat yang pertama ataupun dia kena anggap dia baru rokaat yang ketiga. Kalau dia keliru. ah ha, tapi dia boleh duduk dulu untuk fikir sekejap. Ha, kalau tak jumpa jawapan, dia kena anggap ambil rokaat yang kurang. Okey. Jadi dalam bab ini, bibu sekalian. Walaupun Malik bin Huwairis duduk istirahat tidak semestinya tindakan itu dianggap sunnah secara mutlak oleh para ulama kerana ulama masing-masing ada hujah masing-masing dan antara hujah mereka adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duduk istirahat tu pada penglihatan Malik bin Huwairis kerana Nabi ada masalah yang membuatkan Nabi kena duduk dulu sebagai contoh Nabi tak larat nak bangun terus masa tu mungkin Nabi ada masalah kesihatan ke sebagainya so Nabi rehat dulu Barulah Nabi bangun. Ha, ada ulama kata demikian. Dan benda itulah yang dilihat oleh Malik bin Khairis sepanjang tempoh berada dengan Nabi SAW. Artinya ibu-ibu sekalian, kadang-kadang benda yang kita tengok tu tak semestinya benda itulah yang betul. kita tengok benda tu secara zahir dah macam tu Tok Guru tu buat hari itu. Tapi tak semestinya kerana mungkin Tok Guru tu buat pilihan yang kedua ataupun pilihan yang ketiga. Bukan pandangan dia yang paling paling tepat dia nak pun. Dia ada pandangan lain yang dia nak. Tapi kerana terpaksa dia buat pilihan yang kedua. Dia buat pilihan yang ketiga. Rupa-rupanya bukan itu kehendak dia yang utama. Ha, jadi jangan pula kita tengok seseorang buat sekian-sekian. Kita pun nak terus pegang pandangan orang tersebut. Sebelum kita mengetahui kenapa dia berbuat demikian. Contohnya lagi. Nabi SAW menyatakan kalau bekas kita kena jilat dengan anjing. Maka kena basuh berapa kali? 7 kali. Okay. Dalam bab tujuh kali ni, mazhab syafi'i kata enam kali air biasa, satu kali tu air tanah. Okay. Mazhab Hambali pula kata air, uh, air tujuh kali tu air biasa, tambah yang ke-8 air tanah. Maknanya Hambali jadi 8. Mazhab syafi'i jadi 7. Tapi Hanafi kata tiga kali je. Ah oh, sudah kenapa Hanafi kata tiga kali? Sedangkan terang-terangan hadis Nabi SAW kata tujuh kali. Macam mana Hanafi boleh kata tiga kali pula? Mazhab Hanafi pun kata dia macam ni. Hadis yang menyatakan kita kena basuh tujuh kali tu kalau kena jelatan anjing. Hadis tu siapa yang riwayat? Siapa yang bawa cerita hadis tu? Orang yang bawa cerita hadis tu adalah Abu Hurairah radhiyallahu anha radhiyallahu anhu. Okey. Abu Hurairah tu bawa hadis kalau anjing jilat bekas kita kena basuh tujuh kali. Abu Hurairah basuh berapa kali? Ada riwayat menunjukkan Abu Hurairah radhiyallahu an hanya basuh tiga kali. Maka mazhab Hanafi kata, orang yang bawa hadis itulah orang yang paling faham. Abu Hurairah faham yang Nabi kata tujuh kali itu yang terbaik. Bukan semestinya. Yang mestinya tiga kali. Tiga kali itu yang paling penting. Kalau bahasa tujuh kali, itu paling bagus. Ah, ha, Rupa-rupanya ada sebab lain. Kenapa mazhab Hanafi berpandangan demikian. Hanafi tengok, kena kembali kepada apa apa sebenarnya yang difahami oleh pembawa cerita tersebut. Ha, tapi kebanyakan ulama kata tujuh kali lah. Ha, Hanbali dengan Syafi'i kata tujuh kali. Saya nak ceritanya ada ulama dia lihat di sebaliknya. Dia bukan terima terus zahirul hadis tanpa menilai sesuatu perkara tersebut. Okay, jadi di sini kita belajar sesuatu boleh kita solat dengan tujuan untuk mengajar orang lain solat. Kita memang niat kerana Allah mengajar kerana Allah tapi kerana kita nak orang nampak betul cara solat itu kita tunjuk secara praktikal. Ya okay, boleh ya, ibu? So kita uh, buka perbincangan lagi kalau ada. Tadi tu kan masa ustaz tengah tanya soalan tu ada orang tanya kak tentang mm -hmm. kita faham dah tentang apa tu nak puasa Arafah tu ikut tengok anak bulan di negara masing-masing kan tapi mm. dia ada yang ada yang duk cakap juga kena ikut Arab Saudi kena ikut Arab Saudi sedangkan memang kita kena ikut anak bulan di tempat masing-masing sebenarnya dia tengok kena bagi tahu lah tadi tu jadi kalau ustaz nak uraikan balik balik boleh nanti kau nak record kena bagi ya apa Kenapa nak ikut Saudi? Kalau dia nak ikut Saudi, maka tu Qadar pun kena ikut Saudi lah. Ya? Sebab dia, orang kata macam tapi, ni kan. bila setengah orang dia, dia bagi had, dia tak dia tak mau berpegang kepada yang kita faham tu hadis tu. Ha. Dia, dia dia macam ni orang katakan wukuf kan. Kita kena beribadah sama dengan waktu wukuf di Arafah tu. Masa orang tengah wukuf di Arafah tu masa itulah kita beribadat. Okey, saya boleh terima tak ada masalah pun supaya ada persamaan antara kita dengan mereka. Tapi kenapa kita tak kata masa orang Mekah sedang Lailatul Qadar tu kat Mekah ataupun tengah malam di Mekah kenapa kita tak beribadat pada masa tersebut jadi uh, macam mana kita tu contohnya kalau di Mekah tu malam di setengah negara lain tu siang so macam mana tu nak bagi sama tu dengan malam di Mekah tu uh, ataupun kalau kita katakanlah waktu wukuf di Arafah tu di negara orang lain adalah pukul berapa pukul 3 pukul 5 petang pukul 8 malam macam mana tu Terutamanya waktu kerja. Uh, ha, kalau waktu kerja macam mana kan? Ha, jadi di sini kita tengok kepada negara masing-masing. Buat puasa pun ikut negara masing-masing. Kalau kita nak ikut cara Mekah, maka kita kena raya awal sehari lah tahun ni. Kerana Mekah akan wukuf pada hari Sabtu. Maknanya hari Ahad nanti kita kena beraya. Kalau berani, sinakanlah nak beraya. Uh, ha, maka Ah ha, cakap Lina nisma pun penting juga tu. Langit bukan terbuka untuk orang di Arafah saja kan? Okey. Jadi itulah Kak Kanisa, macam mana pun kita ikut negara kita. Negara kita masing-masing ada matlak dia, ada tempat terbit bulan dia. Maka ikutlah cara tempat terbit anak bulan masing-masing. Saya -masing. ada dengar masa tu saya di Mekah pada tahun 2014. Yang saya dengar ada seorang syekh mengajar. Okey, syekh tu kata ulama bahas tentang macam mana negara lain ni kena sama ke tak sama dengan Mekah dalam bab puasa, dalam bab raya. Masa tu dekat-dekat bulan Ramadan dah. Kami balik sehari sebelum Ramadan. Malam tu memang suspen. Ramadan ke tak esok? Ramadan tak esok. Suspen nak tunggu ni nak solat terawih ni. Tengok-tengok tak Ramadan lagi. Okay. Jadi ibu Ibn yang Allah. Syekh tu kata ada dua ke tiga pendapat. Dan pendapat yang paling baik adalah setiap tempat mengikut matlak dia masing-masing mengikut tempat terbit anak bulan. Maka Malaysia terbit anak bulan tu di, bila? Tempat lain pula terbit anak bulan tu bila? Uh, itulah cara dia. Uh, jadi tak payahlah kita nak nak ni kan. Ha, uh, dan betul apa yang Ustaz uh, Ustazah pula Dr. Basit sebut. Dan paling baik satu hingga sembilan terus lah. Kalau nak puasa. Tak payah pening-pening. Ataupun buat lapan sembilan. Itu langkah yang selamat. Cuma kalau ada orang kata kita kena puasa 8 hari bulan kerana ia hari tarwiyah, itu tak ada hadis yang sahih tentang dia. Ha, tapi kalau kita nak puasa 8 dan 9 kerana kita duk kini luar mak mana satu hari Arafah, nah, tak apalah puasa lah terus 8 dan 9. Itulah akan selamat. Okay. Allah Alam. Ada yang lain? Sebenarnya tak larat sebenarnya hari ni. Kenapa tak larat ya? Hmm dah puasa banyak hari sebab tu dah tak larat. <laughs> Bulan Ramadan pun boleh. Uh, saya rasa sebab ada faktor lain semalam saya tak berapa nak berehat dan akhirnya saya tertidur. Saya bangun-bangun pukul -bangun, 4. Eh, saya bangun-bangun cerah lampu. Alamak. Dah habis subuh ke? Dan dah subuh ke kan? Rupanya rupanya baru pukul 4 lebih. Saya tertidur membaca kitab Madinini a uh, dan saya tak sedar saya tak tutup lampu. Bangun-bangun dah pukul 4 pagi dah. Okey, orang yang soleh ni dia bangun 4 pagi dia buat apa ibu-ibu sekalian? Ha, masuk bilik air, gosok gigi, semua tidur balik. Kalau lebih saya bangunlah. So <laughs> saya tak larat saya tidur balik lah ceritanya. Okey, baik. Sikit lagi, sikit lagi. Silakan ibu-ibu. Saya tak nak baca kitab dah sebab yang bab 46 tu agak panjang. Kita kita bincang. Ustaz ada soalan dekat atas-atas tadi yang saya tanya. Oh maaf saya tak buka pun ruang chat lupa pula buka. Saya buka je eh. Wanita yang nak puasa pada hari Arafah tapi tiba-tibanya dia dah period. Oh, pilih. Okay, Adakah dia, tak dia, dia dapat pahala ke? Ha, macam -macam. Okay, sebelum yang Syafi ni tu saya tengok dulu yang lain eh. Oh yang lain tak ada lah kan. Ya Syafi ni eh. Um, hmm. Okey yang lain tu tak ada apa. Bila tidak duduk isi rohan, lutut saya sakit. Amalkan. Ibu ibu Asmah kena tutup video uh, Ibu Asmah. Pengalaman saya bila tak duduk isi rohan, lutut saya sakit. Alhamdulillah. Oh, soalan Syafiq ni tak ke mana dah. Okay. Kalau orang wanita yang uzur dan dia tak dapat puasa pada hari Arafah, tak apalah Syafiq ni eh. Banyakkan bersabar kepada Allah. Jadi, Puan jawapannya... Puan eh, Aziza Puan Aziza tanya. Puan Azizah tanya. Uh. Jadi kena kena sabar je lah. Dengki je lah itu yang lah kita mampu kita buat kan. Eh. <laughs> dan kita perbanyakkan amalan yang lain. Kerana kerana pahala hari Arafah bukan hanya untuk orang yang berpuasa. Dah kita tak boleh nak puasa. Adakah bila wanita ni tak boleh puasa maka dia tak dapat pahala yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla tu oleh Nabi SAW. Dia ampunkan dosa setahun yang lepas dan setahun yang akan datang. Dia begini. Dia dalam setiap orang ni dia mesti ada kelebihan masing-masing. Dia tak akan orang ni untunglah orang duduk Mekah solat di Masjid Haram setiap hari. Padahalnya ribu kali ganda kan? Yang persoalannya kalau kita duduk di Mekah kita nak ke pergi masjid setiap hari tu? Yang soalan jawab soalan ni dulu kan. Yang kita kata untung-untungnya kita kalau duduk di Mekah tu kita nak ke pergi masjid setiap hari? Kita nak ke kalau duduk di Madinah kita nak pergi masjid setiap hari? Takut-takut kita pun uh, hijrah ke Madinah. Dua uh, sembulan yang pertama je semangat. Oh jadi wali sebulan pertama, kemudiannya kembali pada tabiat asal. Uh, jadi tak apa yang nak dikedengki. Kita buat yang terbaik di kawasan kita. Kerana Allah Taala bila ada apa pahala di sana, Allah Taala tahu sukar nak buat benda tu dan dosa pun ditambah juga. So kalau kita kata macam tu, uh, silakanlah nak nak uh, berani tak duduk di tanah haram dengan keadaan dosa sebagainya yang suka dielakkan. Oh jawabnya oh kita faham setiap uh, setiap orang tu ada kelebihan masing-masing. Sama juga kalau ibu perasan dulu ada perkongsian daripada Ustaz Syari yang kemudian saya kembangkan. Malam Al-Qadar memang malam yang paling tinggi level dia. Tapi ada satu lagi malam yang lebih tinggi daripada malam Al-Qadar namanya malam Al-Hirasah. Orang yang berjaga di sempadan, tentera-tentera yang berjihad pada jalan Allah Azza Wajalla jadi malam-malam mereka tu jauh lebih tinggi daripada orang yang beribadat, salat, baca Quran, terawih dan sebagainya pada malam Al-Qadar. Kembali kepada poin yang kita ulaskan tadi kan daripada peringkat awal. Tapi kalau dia jihad pada malam Al-Qadar, lagi-lagilah berganda dia punya kedudukan dia. Okey. Ataupun kalau kita sebutkan uh, yang lain. Macam kita kata orang orang yang apa orang yang buat haji untullah dia buat haji kan dia buat haji dia dapat pahala yang banyak saya ni duit pun tak ada tak dapat nak buat haji nak bayar tiket 5000 pun tak mampu Apalagi lagilah nak ambil level yang 12000 tu kan tak mampu kita okey bukan semua orang ni kemampuan pun okey betul kita tak mampu buat haji di Mekah tapi banyak tak lagi kebaikan yang boleh kita buat di Malaysia ni banyak tak yang boleh kita lakukan pada orang-orang kampung kita? Banyak. Jadi sebenarnya tak ada alasan lah untuk kita mengelak daripada melakukan kebaikan kerana kita terhalang. Maka kalau kita tak dapat puasa pada Sembilan Zulhijjah, banyak lagi kebaikan yang boleh kita buat. Sama dengan cerita orang miskin dan orang kaya kan? Orang miskin mengadu pada Nabi Muhammad. Rasulullah untunglah dia orang kaya ni. Dia sedekah banyak. Bak salat kami sama level. Bak puasa pun sama level. Tapi lebih orang kaya ni dia sedekah. Nabi pun ajar satu ilmu rahsia pada orang miskin. Baca semana Allah 33 kali lepas salat. Alhamdulillah 33 kali lepas salat. Allah Akbar 33 kali lepas salat. Tengok-tengok orang kaya pun aman juga amalan tersebut. Resipi rahsia tadi bocor pada orang kaya. Maka Nabi kata zanika fadlullah yu'tihi yasha. Okey. Tapi persoalannya tak ada ke kelebihan orang miskin dibandingkan dengan, dengan orang kaya? Jawabnya ada. Kenapa tidak ada? Antara kelebihan orang miskin adalah dia bersabar, dia dapat pahala, dia sabar dengan kemiskinan. Dan benda tu tak ada pada orang kaya. Bersabar dengan kemiskinan ni tak ada pada orang kaya. Dan orang yang hidup dalam keadaan miskin ni, dia ada kelebihan-kelebihan yang lain. Contohlah, orang suka buat contoh macam ni. Kenapa suami dan isteri ni, kalau suami ni, saya tak tahu secara, ada betul tak betul ibu-ibu sekalian. Mungkin lawyer macam Puan Azizah tahulah. Tapi Puan Azizah lawyer peringkat tinggi, dia tak main daya-daya rumah tangga ni kan. Okay, yang lain lah. Okay, kalau suami suami ni kahwin dua atau kahwin tiga, saya pernah dengar orang sebut dan saya setuju. Dia kata kalau dia nak, akhir sekali dia, kalau dia nak pilih seorang je, dia, dia akan pilih isteri yang pertama, bukan isteri yang kedua. Biasanya perceraian tu berlaku dengan isteri yang kedua, dengan isteri yang ketiga, bukan yang pertama. Kenapa? Kerana isteri yang pertama ni lah hidup susah senang dengan dia. Cinta pertama dia, kemudian yang susah sama-sama, masa tu naik motor sama-sama, Pakai kereta buruk pula, kereta pun tak ada aircon. Kereta abah saya dulu-dululah tak ada aircon. Pergi kota baru je muntah. Pergi kota baru je pening kepala. Kita pun pelik kenapa lah aku ni pergi kota baru je pening kepala. lah dah adik-beradik ramai, himpit dalam kereta tu, aircon pula tak ada. Pasal je tingkap. Lepas tu baru kita tahu lah, saya, saya tinggal sekolah menengah. Ataupun dah hujung-hujung sekolah menengah. Baru saya tahu, oh rupanya ada kereta, ada aircon. Saya ingatkan kereta tak ada aircon, kena buka tingkap semuanya. Okay. Dan rumah saya nak pergi kota baru pun ambil masa berapa lama jauhnya Saya pelik kenapa ada orang dari tempat jauh pergi kota baru lagi dekat Lagi cepat sampai kenapa saya lambat Oh rupanya kualiti kereta tu kita sampai lambat kota baru tu Kita pun ikut jalan kampung yang jalan berlubang-lubang Oh rupanya macam tu Susah hidup ni ibu-ibu sekalian Menyebabkan dia kekal dengan isteri yang pertama Isteri yang kedua tu dia senang dah Dia naik pangkat gaji dia pun beribu-ibu dah dan isteri kedua pun masuk-masuk cuci kaki tak semuanya tak semuanya ya uh, tapi kadang-kadang begitu ataupun dia kematian isteri yang pertama dia kahwin yang kedua uh, isteri yang kedua tu dah tak sama dah dengan dengan isteri yang pertama yang susah sama-sama dengan dia jadi ada nilai orang miskin iaitu nilai mujahadah nilai kesetiaan nilai kasih sayang tu lebih tinggi dibandingkan dengan orang yang senang hidup tanpa menafikan orang yang senang yang bersyukur pada Allah Azza wa nilai dia pun tinggi juga. Tapi secara zahirnya orang miskin ni dia ada nilai-nilai kesetiaan tadi. Nilai-nilai kekuatan tadi. Dia ada. Nak tak nak mesti ada lah ibu-ibu sekalian. Terlebih masing-masing. So jangan sedih hati tak dapat puasa. Buat amalan mengikut cara masing-masing. Ya. Kadang-kadang kita ada orang tak dapat puasa, rindu dengan puasa. Habis tu puasalah isteri kami tu ada kata rindu-rindu tak puasa juga. Rindu je lebih. <lum> saya, saya, kata bukan saya rajin puasa. Saya nak geram dengan orang yang berindu-rindu secara berlebihan. Rindu lah dengan masjid haram. Ya Allah pergi ke Mekah. Pergi masjid haram awal. Kalau pagi tu dua setengah dah pergi. Kalau asar tu pukul tiga dah pergi dah untuk solat asar. Duduk sampai isyak rindu sangat suasana tu. Habis tu orang ada azan tu kenapa tak pergi? Pakcik. Ya, Makcik-makcik tak apalah yang pakcik ni. Duk rindu je memanjang, pergi tak juga. Ha, jadi tak payah nak rindu-rindu. Lepaskan rindu masjid haram tu dengan masjid ataupun surau dekat rumah kita. Ha, tapi kita ni terlalu berindu nostalgia benda yang tak tak patut nostalgia pun kita nostalgia secara berlebihan. Saya pun rindu juga. Tapi janganlah kita cakap tak serupa bikin. Rindu tapi tak lepaskan kerinduan pada masjid kan. Na'udzubillah min Okay so uh, saya rasa bolehlah kita berhenti awal Kak Liza. Tapi ada, oh, ada soalan dah. lagi tak? Ha, tak ada dah Tak ada soalan ha. dah. Uh, betul ke Anis banyak juga yang berlaku benda tu. Saya setuju. Tapi ada ada kekuatan lah dengan isteri yang pertama tu. Soal susah hidup bersama-sama tu kan. Ada orang lepas geram dengan saya semalam. Dia bukan geram dengan saya. Tak melepas geram. Dia kata apa dia. Uh, Jangan pula suami ni Apa dia sebut Jangan pula suami ni Dalam keadaan susah kewangan Isteri tanggung Isteri jaga macam-macam Dan sekali Cari yang kedua pula dia kata <laughs> Dia penggelak je lah, kan Betul lah Itulah yang berlaku juga kan Tapi saya no comment lah benda tu Tapi saya nak cerita Orang lepas geram tu je lah Allah Alam kasih banyakkan kita. Baik, terima kasih Ustaz. Jazakumullah Ustaz semua. Ah, dan Ustaz pun, okay, Ustaz boleh rehat dululah awal lagi. Sempat kot Ustaz rehat. Jadi terima kasih semua. Kita akhiri dengan tasbih kefarah. Subhanakallahumma bihamdika. Asyadu ala ilaha wa anta. Astaghfirullah wa atubu ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa ajma'in. Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Kasi, Ust. kasih Ustaz. Assalamualaikum. Jazakallahu khairan kasirah semua. Terima kasih Liza. Terima kasih semua. Sehingga jumpa lagi insyaAllah. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima, Terima kasih Kak Pa. Saya offkan. Terima kasih. Sama-sama kita kita offkan Zoom ya. Assalamualaikum.